yang ayam mana ada? Merongkol ya dua orang. Jalan. Thank you.
Sambung dekat sebelah kiri ni dia ni. Sebelah kiri ni kan. Ada bang, tapi dia punya tu checkpoint dia tu. Dia tu datang tu lah. Nampak kita tak cakap ni lah. Boleh bang, lo boleh bang, bang ambil lah kat kamera awak. Pakai ini dululah. Kan kau ambil gambar apa? Abolah ya Allah ya Rabbi. Mana sini, mana sini. Aku nampak jambu semua. Tadi aku nak seorang. Ya Rabbi. Pada mat. Pelan, pacak, pacak. Pacak, mak pacak, mak pacak. Dia pun dah seorang. Dia pun nak kemari jambu. Dah. Hari ini sini, satu ini. Satu, dua. Rusuh, rusuh. Satu, dua, tiga. Dah. Yang bawa gua. Okey, okey. Tadi, bukan seorang ke? Tak dijemput. Nampak motor lain aje. Alah. Motor
jalan. Dilek lu saja lu. Jadi enggak mau nampak kan ni? Apa itu? Itu. Ya Allah ya Rabbi, astagfirullahaladzim. Nampak ni kan? Nampak ni? Dia dah benda. Ya Allah ya Rabbi. Agent is coming. Agent, tour guide. Tour guide is coming. Tour. Okay. Oh, Lao. You Lao. Vietnam. ME. Tour ME. No, Vietnam tour. Tidak ada.
Tunggu. Aku pun nak. Hey,
lah Mbi. Aduh, nak bakar-bakar. Juga apa tuh diginikan aja. Ah, baru semen. Wijan, laku Wijan. Welcome to Vietnam.
Thank you.
sampai. Where are you going, man? It's good for BMW. I take the plane tomorrow, too much rain. Oh, yeah. Fly back to Bangkok. You? Yeah. You're from? Germany. No, I mean, yeah, you're from? We came from Hanoi. Hanoi? We'll go back down to Ho Chi Minh. But there's nothing much to see. You came up that way? Rain all the time? I'm going to, today is Hanoi, then go to Sapa. Still wanna go to Hanoi today? Not really. In the middle we will stop. Malam di mana aja? Dia nak nampak tu. Ha. Dia baik ke Vietnam, Laos ke macam. Oh, tak ada.
segala dibuat. Ya, boleh aku nampak. Ni. Mana ni? Mana sini? Tempat yang ni. Mana? Tulisan lah yang kita nak tu. Kita nak nombor 2.
selfie. Ni, mana? Tanya dan how much? Dan, dia nak keluar dan, dalam lagi tau. Aku suggest kan kita pusing ke sana, patah balik. Kita tahu lah, esok pagi kita sama ada kita nak teruskan ke sana ataupun